Tengo la Smash. La época de todo. Uno, y ah, pues la nada. El AYZ. Bien, que no me suele ser así. Dulu Black is great eh. Diambururi. Mission accomplished. Alah butuh kargo. Puki budak ni. Apa siap tembak. What's that? Mission failed. Biasa dia. Maybe what's in here?
atas ni. Eh, bawah ada cargo B. Cargo, cargo, cargo. Kanan. Ada cargo tu ada. Babi pedih sel apa ni? Ni office. Sedap eh. Sedap oh kalau pakai. Sedap macam ni. Eh, bulat ni glitch ke apa sel masuk dalam ni? Siapa? Fable. Ultima. Mary bottom ada. Dah keluar benda ni. Jang. Patak kau bunyi. Jang. Fire in the hole. Hello. Yeah, bodoh. Kat yang aku babi. Bodoh ada. Ultra kill. Headshot. Grand kill. Massive kill. Headshot. Slop satu, slop dua, slop tiga. Slop tiga eh, top satu. Slop satu, top dua, top dua. Top tiga. Slop satu, slop dua, top satu. Fall back satu, slop satu. Top satu. Ui. Meletak je. Mission accomplished. Slop clear apa? Clear. Patut ke clear? Dah datang lah. Satu lagi boleh tu. Dah atas.
Eh, pedih ke? Pedih kan? Pedih tapi you pun tu HP aku 75 tu habis tu. Mana dapat ni? Tak ada. Apa nama? Neo Piranha. Mary, Mary, Mary. Mission accomplished. Oi, ni dia ni. Dah tak betul. Tak ah ya. Kan dia tempat bom dia tu. Sangat. Ya apa? Ya paling bom situ kita yang bodoh lagi ada. Dia kan? Kat atas pada. Mana dia dapat Neo-Neo ni? Oh ya, yeah, giveaway. Giveaway acik kau. Like daily login. Seperti sial dengan boom bodoh, dengan boom bangang dengan apa benda tu. Silau dia macam bangang silau. Eh, info lain. Sambatnya habis, cepatlah babi. Tapi dulu, dulu. Taklah, aku nak gacha ni. Gacha? Gacha apa sih hari ni? Apa tu? Last pick otak tu apa yang akan jalan. Oh wow. Dia suka bopi tu. Bopi. Lompat je babi. Lagi lah. Lawan je lah, takut lah. Nero babi. Mission accomplished. Slot 2 pun. 2, 3 je. Ya, yeah, ada. Aku dah hit satu, aku tak mati. Bang. Ah, boleh aku satu. Turun bawah. Respon. Oh, tiga lah. Mak pergi mana? Untuk body aku mana? Nice. Dah lah. Banyak sabun kat mid. Terus semua lepak base je. Belakang ni ada. Padahal belum.
Mary, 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 Mary. Mission accomplished. Macau. Very good. Dua ni. Slow. Top keluar mid look mid dah ada masuk DD double kill slow missing ultra kill fly away like a moon in the sky. Eh, slope 3 ke? Slope 3 ke? Repo glitch eh? Tak boleh glitch lah tu. Kan ni. Kau sampah tu. Eh. Double kill. Headshot. Ni game pokey mak. Mak sembilan dia sebab mak dia pokey mak dia. Mak dia rahsia. Kau yang masuk sini. BD bos. Apa saya beri dia? Top best tu. Ada. A bomb has been planted. Nice.
Mission accomplished. Mana lah kena blok. Ya, Didi satu. Bawa aku satu. Bawa aku satu. Kau Didi. Kau tengok Didi. Oh, dia kau glitch apa bodoh. Glitch ke? Masuk kan? Aku lompat je siap. Di bawah. Ya, ah, body aku. Sudah aku tembak. Okey, mak. Dol. Didi ya. Mana? Dah masuk. Dah masuk pada bawah aku. Bumi. Ada Didi, ada kargo, ada. Lama. Excellent. L. Didi. Tangga L. Tangga L apa? Ya. Yeah. Budak bodoh tu. Dah mati, dah mati. Belum lagi. Dah. Mission accomplished. Alamak, budak ni dia tadi glitch juga. Banyak yang saya stress. Hah? Banyak babi. Happening ke situ? Betul. Kau tak datang. Kau tak datang. Kau kibak. Tak ada peluk. Aku yang belak. Betul. Kau diri. Mak kau. Ni dia. Tak ikut lah. Syak kiri ada bos. Syak kiri. Amai si bayi atas tu. Amai udah atas tu. Mary Bottom. Riska ada ya. Rotate lagi. A bomb has been planted. Come on kau. Klemong kau dulu. Klemong kau tu. Gantri. Ah, apa? Dia tak nampak.